cut. Assalamualaikum. Hai semua. Saya adalah Cikgu Azaz Zakiah binti Mat Saleh. Hari ini kita akan mempelajari tajuk 1.2 Sains KSSM tingkatan 5 iaitu mikroorganisma berfaedah. Okey, mari kita lihat objektif pembelajaran 1.2. Yang pertama, kita dapat menyenaraikan aplikasi mikroorganisma berfaedah dalam kehidupan harian. Yang kedua, kita dapat menyenaraikan potensi kegunaan mikroorganisma bioteknologi dan kelestarian alam sekitar. Dan yang terakhir, kita dapat membanding beza larutan pembersih ekoenzim dan bahan pencuci kimia. Okey, sebelum kita mulakan belajar, mari kita membaca surah Al-Fatihah iaitu surah pembuka dalam Al-Quran bagi menerangkan hati-hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam Maha pemurah lagi maha penyayang Yang menguasai hari pembalasan Hanya kepadamu Ya Allah kami menyembahmu Ya Allah hanya kepadamu Kami mohon pertolongan kami jalan yang lurus Iaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan Nikmat kepada mereka Dan bukan pula jalan yang kau murkai Dan bukan pula jalan mereka yang sesat Amin Mari kita lihat aplikasi mikroorganisma berfaedah dalam kehidupan harian. Okey, dia ada tiga bidang aplikasi dia. Kita pergi bidang perindustrian dulu. Untuk bidang perindustrian, biasanya dalam bidang makanan, kita akan guna yeast. Kita nak buat apa yeast ni? Kita guna untuk buat donat, roti. Okey, nampak? This is yeast. Yang kedua, dalam bidang minuman, kita juga menggunakan mikroorganisma. Seperti kita guna Lactobacillus bulgaricus iaitu bakteria. Kita masukkan dia dalam yakult. Ni kan cikgu pernah cerita kan? Nampak ni? Dia ada tulis Lactobacillus. Bacillus. Maksudnya dia masukkan Lactobacillus dalam uh, yakult tadi supaya dia boleh membantu pencernaan usus awak. Okey. Yang ketiga, dia guna juga bakteria untuk barangan kulit. Contoh dia guna Lactobacillus subtilis dan Bifido Okey. Kenapa guna barangan kulit? Sebab dia kata dia boleh improve leather punya quality. Bagus kan? Okey, mari kita lihat bidang yang kedua iaitu kita akan tengok bidang perubatan. Sorry lah kat sini ada bunyi ayam pula kan. So yang pertama kita nak guna untuk buat hormon. Contoh kita akan guna hormon insulin. So kita akan guna E. coli. Nampak? Dia akan cocok hormon insulin. Biasanya ini adalah untuk orang yang kencing manis kan sebab insulin dalam badan dia tak cukup that's why dia kena inject hormon daripada luar external alright yang kedua kita akan guna mikroorganisma juga contoh kita akan uh, guna untuk membuat antibiotik contoh kita ada penicillium. nampak ni untuk buat penicillin okey this is antibiotic dan yang ketiga untuk buat vaksin ha pernah dengar kan zaman-zaman covid ni kan kerajaan kata nak buat vaksin kan ha inilah vaksin Tengok eh uh, kalau penyakit rotavirus kita akan guna uh, rotavirus tu sendiri untuk buat vaksin. Yang kedua kita ada Salmonella sp. Yang ketiga ini adalah poliovirus. Okey, kita tambah lagi satu COVID-19 punya vaksin. Okey. Okey, tadi kita dah pergi perindustrian dengan perubatan. Right now kita nak pergi yang ketiga iaitu pertanian. Biasanya dalam bidang pertanian dia akan guna mikroorganisma untuk pencernaan haiwan. Dia perlu bantuan daripada mikroorganisma. Contoh dia guna bifidobacteria. Ha, ni untuk dalam pencernaan. Yang kedua kita akan guna untuk penitritan. Kita ada bakteria ni nictobacter dan kita ada nitrosomonas. So yang ni adalah bagus untuk pertumbuhan pokok-pokok. Okey. Okey, tadi kita dah belajar uh, kegunaan. Right now kita nak tengok apakah potensi mikroorganisma. Yang pertama, mikroorganisma boleh digunakan untuk membuat larutan pembersih ecoenzyme. What is ecoenzyme? Ecoenzyme ni adalah hasil semula jadi daripada sisa pertanian. Contoh awak ada sisa sayur ke, sisa buah-buahan ke dan diolah melalui proses penapaian. Kalau awak dengar pasal penapaian, ha, ni lah dia guna yeast. Okay? So, contoh apa yang dia buat, dia akan ambil sisa pertanian, contoh sisa sayur dan sisa buah-buahan. Dia masuk dalam botol, lepas tu dia letak gula merah dan yeast. Yeast ni lah mikroorganisma. Kan? Dia guna kulat. Okay. Lepas tu dia buat apa? Dia biar dua minggu. Lepas tu, tara, dah siap. Apa yang dah siap? Inilah larutan pembersih ekoenzim. Dia boleh digunakan sebagai ejen pembersih dan ia lebih mesra alam. Bagus kan? Okay, now mari kita belajar cara nak buat larutan pembersih ekoenzim. Gambar ni cikgu ambil daripada Pinterest. So, the first one, awak masukkan gula merah. Yang kedua, kita masukkan kulit limau. Kulit limau ialah kita punya sisa buah-buahan. Dan kita masukkan yeast. Yeast ni adalah kita punya mikroorganisma. Lepas tu, dah masukkan gula merah, kulit limau, yeast. Mestilah letak air. Kita boleh masukkan satu liter air kowe atau kuku ke. Lepas tu, dah masuk semua. Kita masukkan dia dalam botol. Dan awak kena tulis tarikh bila awak buat. Dan awak biarkan selama dua minggu. Tapi selepas seminggu awak buat tu, awak kena goncang sehari sekali untuk mengelakkan dia daripada meletup. Sebab dia keluarkan gas. Okay? Yang kelima. Okay, bila dah lepas dua minggu tu, awak boleh ambil kulit dia tu. Kan tak ada kulit dengan bahagian air kan. So, awak boleh ambil kulit limau tu. Awak boleh blender dengan baking soda. Dan dia akan terasa lah scrub enzyme. Scrub ni, pernah tak awak pergi Watson ke kan? Awak beli scrub kan? Dia akan dia macam kasar-kasar sikit. Ha. So, sama macam ni. Kita akan ambil kulit limau tu, kita blend, dia akan kasar-kasar sikit. So, kita boleh bersihkan singki kita. Kita akan scrub singki kita. Dan hasilnya, singki kita akan bersih, berkilat dan segar. Kenapa segar? Sebab berbau limau. Next, yang keenam Tadi kita ambil kulit dia kan? Sekarang kita ambil air dia pula. Air dia boleh membersih. Bagus kan? So, kaedah ni, semula jadi, dia mesra alam, non-toxic, lagipun dia diperbuat daripada sisa buah-buahan dan ia boleh hasilkan dua, satu boleh hasilkan spray, satu boleh hasilkan scrub dan dia sangat berkesan. Sangat bagus kan? Okey, sekarang kita nak bandingkan larutan pembersih eco-enzyme yang kita buat tadi versus dengan bahan pencuci kimia yang awak beli dekat Speedmart kan kat Maiden so kita nak compare okey Ni adalah jadual dia. The first one, proses penghasilan. Kalau yang ekoenzim, kita buat daripada penapaian sisa pertanian. Kita guna yeast tadi kan? Tapi kalau bahan pencuci kimia, kita guna bahan kimia. Yang kedua, mudah digunakan. So, kalau macam larutan pembersih ekoenzim, dia tak perlu scrub, tak perlu disental, tak payah nak gosok. Tapi kalau pencuci kimia, kita kena sental dengan kuat. Okey, kita tengok yang ketiga, saliran tersumbat, longkang. Tapi kalau guna ekoenzim, longkang tak tersumbat. Tapi kalau bahan pencuci kimia, dia boleh menyumbatkan longkang. Sebab apa? Buih yang dihasilkan dapat menyumbatkan saliran. Yang keempat, kos. Kos untuk buat larutan yang kita guna kulit limau tu, dia kos dia lebih rendah. Tapi kalau yang tadi, awak kena beli. So, kos dia lebih tinggi. Next kesan kepada alam sekitar kalau uh, larutan eko enzim tadi dia sangat mesra alam tapi kalau pencuci kimia dia boleh mencemarkan alam sekitar kita so yang keenam tindakan terhadap lemak dan grease kan kita biasa sabun kita nak bersihkan minyak-minyak dekat kuali semua kan so tapi kalau kita guna larutan eko enzim enzim dalam eko enzim ni akan menguraikan lemak dan grease kepada molekul yang lebih kecil tetapi kalau bahan pencuci kimia dia akan guna surfaktan dalam bahan pencuci kimia dia boleh emulsikan lemak dan gris kepada buih maknanya dia akan tukar lemak tu jadi buih so awak nampak kan yang mana yang lebih bagus yang mana yang lebih mesra alam okey Okey, mari kita lihat potensi kegunaan mikroorganisma yang kedua iaitu kita guna untuk menghasilkan serum bakteria Lactobacillus. Inilah gambar Lactobacillus macam cikgu ajar dalam video sebelum ni cikgu kata Lactobacillus adalah yang berbentuk rod. Okey, So the first one awak ambil botol. So saran bacteria to ni adalah hasil bila awak letak air basuhan beras. Selalunya air basuhan beras awak akan buang kan. Ni awak ambil, awak tambah susu sikit sebab dalam susu ada lactose dan awak tambah gula perang. So dia boleh merawat air sisa dan enak cemar. Masa ni biar 2 minggu. So tengok ni, ini adalah enak cemar. This is air sisa. Enak cemar ni yang kotoran solid yang melekat-lekat, air sisa ni air lah. So bila pas awak sembuh serum. Ah, uh, longkang jadi bersih. Senang kan? Okey, jom kita belajar cara nak buat serum lactobacillus secara detail. Yang pertama, kita basuh beras dan kita ambil air basuhan beras tadi. Yang kedua, kita letak air beras tadi dalam bekas dan kita tutup dengan kertas. Kita biar selama seminggu. So, yang ketiga, lepas dah biar seminggu, kita masukkan susu. Kerana dalam susu ada lactose. Uh, nisbah dia 10 nisbah 1 dalam air beras. So kita biarkan selama seminggu. Maknanya susu 10, air beras 1. Tu nisbah dia, okey. Yang keempat, kita tulis tarikh dekat botol tu. Sebab uh, nanti awak akan perasan layer yang atas adalah karbohidrat dan lemak dan yang kedua yang bawah tu adalah serum lactobacillus. So kita nak yang bawah kan. So yang kelima, kita akan ambil yang second layer. Mungkin awak boleh guna pisau gari, kan? So, yang keenam, so kita tambah gula perang supaya dia boleh tahan selama 6 bulan. So, jadilah serum lactobacillus. Senang! Okey, ini adalah kelebihan kalau guna serum Lactobacillus. Kalau kita sembuh serum tu dekat kandang, dia boleh menyingkirkan bau busuk dan dia juga boleh membantu pencernaan haiwan ternakan. Okey, mari kita lihat apakah kegunaan serum Bacteria Lactobacillus yang daripada air uh, beras tadi. Yang pertama, dia boleh menyingkirkan bau yang busuk. Yang kedua, dia boleh merawat sisa kumbahan. Yang ketiga dia boleh membantu pencernaan haiwan ternakan. Yang keempat kita boleh guna untuk membuat kompos. Yang kelima kita boleh menghasilkan enzim dan the last one dia boleh memajukan industri perikanan. Okay, ini sebagai maklumat tambahan sahaja. Cuba tengok gambar. Ini adalah air basuhan beras, sisa makanan, sisa-sisa sayuran. So, kita boleh kurangkan sisa dapur iaitu sisa buangan sisa sayuran, buah-buahan, makanan yang dah expired. Sisa basuhan beras dengan menghasilkan ekoenzim dan serum lactobacillus. So, dia ni lebih mesra alam. So, baguskan pihak sitri. Untuk mengatakan awak, pihak sitri telah bagi kursus dekat guru-guru untuk Ajar macam mana nak kurangkan hasil sisa dengan menghasilkan bahan yang baru. Bagus kan, Siti? Thank you, Citri. Okey, ini adalah jaringan bersama Citri. Citri tadi yang Encik Okarata tu yang baik khusus kat guru-guru supaya menyampaikan kat murid. So, kita ni adalah under Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, ini cikgu saja nak share C3. C3 adalah Center for Education and Training in Renewable Energy, Energy Efficiency and Technology, C3. Ini adalah model teknologi hijau sekolah menengah yang telah dibekalkan oleh pihak C3 untuk guru-guru. Okey, bab 1.2 telah tamat. Mari kita jawab practice formatif 1.2 bersama-sama. Soalan 1, namakan dua contoh mikroorganisma berfaedah dalam setiap bidang berikut perubatan, pertanian dan perindustrian. Yang kedua, nyatakan dua contoh makanan yang menggunakan mikroorganisma dan namakan mikroorganisma berikut. Okey, untuk soalan satu, apa contoh mikroorganisma tadi yang bidang perubatan? Ingat tak kita guna apa? Kita buat vaksin, kita ada buat antibiotik, kan? So, awak boleh tulis salah satu. Awak boleh guna E. coli, penicillium. Untuk pertanian, kita guna nitrobacter atau nitrosomonas. Penelastrian, kita guna apa? Ha, betul. Yeast dan lactobacillus. Okey. Untuk contoh makanan, ingat tak makanan apa yang saya tunjuk tadi? Ada, ada kan? Kita ada tunjuk donat, roti dan vitagen. So, kita guna mikroorganisma mikro apa? So kalau awak tulis roti atau donat, awak boleh guna mikroorganisma dia adalah yeast. Kalau awak nak tulis yogurt, mikroorganisma dia adalah Lactobacillus bulgaricus. Okey. Okey, mari kita tengok soalan seterusnya iaitu soalan nombor 3. Ni paling senang, apakah ekoenzim? Yang B, namakan dua, berikan dua kegunaan ekoenzim. Ingat tak ekoenzim yang mana? Ha, yang kita buat, guna Lima, so apakah ekko So boleh tulis ekko merupakan hasil semula jadi daripada sisa pertanian seperti sisa sayuran dan buah-buahan yang diolah melalui proses penapaian. Apa kegunaan dia? Ingat tak tadi yang kita bersih-bersih sinki? So boleh cakap boleh digunakan sebagai larutan pembersih. Yang kedua, ya dia boleh merawat air sisa dan kumbahan. Okey semua, kita akan pergi soalan yang terakhir iaitu soalan nombor empat. Rajah menunjukkan sejenis bakteria, namakan jenis bakteria ini. Soalan yang B, berikan tiga kegunaan bagi serum yang dihasilkan menggunakan bakteria yang dinyatakan dalam soalan 4A. Ingat tak tadi yang bentuk root ni nama dia siapa? Haa... Ya, yes, jawapan dia adalah lactobacillus. So, kegunaan serum. Serum yang mana? Ingat tak? Yang limau ke yang air beras? So, yang air beras. So, apa kegunaan dia? Ya, yes, so boleh tulis menyikikan bau busuk, membuat kompos, dan membantu pencernaan haiwan ternakan. So, Cikgu rasa ini saja untuk tajuk 1.2. Cikgu harap awak faham tajuk ni dengan baik dan boleh menjawab soalan dengan betul. So... Jom like dan subscribe channel cikgu untuk mempelajari tajuk sains tingkatan 5 KSSM yang lain. Okey semua, thank you. Bye.